Pause screen. Resume game. Player view. 7 of 10. One of 10. Tab. 65 of 77. Tab. 5 of 73. Off. Smooth stone slab. Dark oak slab. Spruce slab. Spruce slab. 64. Flower pot. Close. Player view. 7 of 10. Tab. 61 of 64. 64. Mossy cob. 60. Mossy cobblestone. Moss. Glass. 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 64. Tab. 7 of. Tab. 7 of 73. Water bucket. 75 of. Close. Player view. Six of 10.